Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz semalam memberitahu kerajaan sedia memperluaskan kelayakan pengeluaran wang daripada akaun 1 KWSP. Beliau berkata rundingan bersama KWSP masih berjalan dan ia dijangka diumumkan tidak lama lagi. Kita mahu berbincang lebih lanjut dengan isu yang mendapat banyak perhatian sejak sebelum pembentangan belanjawan 2021 ini lagi, iaitu isu kebenaran untuk mengeluarkan dana dalam akaun 1 KWSP. Saya bersama dengan pakar ekonomi, Profesor Emeritus Dr. Barjoya Bardai. Profesor, pertama sekali, timbul tuntutan ataupun permintaan untuk kita memperluaskan kebolehan mengeluarkan duit dalam akaun 1 KWSP kepada semua orang, bukan saja mereka yang betul-betul terjejas ataupun baru hilang kerja. Pendapat, Prof? Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih, Cik Lohman. Sebenarnya, kalau peraturan yang baru ini dikemukakan dan penyimpan boleh mengeluarkan RM10,000 misalnya, sebenarnya ini akan menjadi satu-satunya package yang dapat dinikmati oleh kumpulan M40, kerana sebenarnya 42% para penyimpan KWSP mempunyai simpanan kurang dari RM5,000 setiap orang. Jadi kumpulan B40 ini sebenarnya sudah tidak mampu lagi mengambil lebih daripada RM5,000 10 bulan saja. Jadi hanya kumpulan M40 yang akan mendapat menikmati faedah ini, insyaAllah. Tapi adakah bermakna, Prof, bahawa golongan M40 ini adalah satu manfaat yang lebih memihak kepada golongan M40, kerana sudah tentu tujuan dan niatnya adalah untuk membantu semua golongan khasnya yang memerlukan, dan B40 sudah tentu antara golongan yang paling memerlukan. Tapi mungkin keberkesanannya terhadap mereka adalah kurang, kerana kalau boleh keluarkan akaun 1 KWSP pun sekalipun, tidak ada banyak wang di dalam itu. Betul. Sebab mereka hanya mempunyai simpanan kurang dari RM5,000. Jadi mereka tidak akan dapat mengeluarkan lebih daripada itu. Jadi kumpulan B40 ini sudah mendapat faedah daripada bantuan terus sebanyak RM1,800. Mungkin itulah yang boleh diharapkan lebih maknanya. Saya juga ingin juga mengalihkan perhatian kepada satu statistik, Prof, yang disebut oleh Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul semalam. Beliau berkata, saya ingin mengingatkan pencarum mengenai data KWSP, iaitu 32% pencarum hanya memiliki baki RM1,000 dalam akaun 1 dan 10% anggaran RM5,000 dalam akaun 1. Ini apa yang Prof sebut sebentar tadi. Jadi adakah ianya satu idea yang bagus untuk kita membolehkan semua orang mahupun kita meluaskan, meningkatkan jumlah yang boleh dikeluarkan, kerana takut kita boleh pakai duit yang banyak sekarang tapi simpanan di hari tua nanti akan berkurangan dan merosot dengan signifikan? Betul. Pada kumpulan M40 ini, walaupun satu peluang untuk mereka mengeluarkan wang, tetapi mereka perlu memikirkan bahawa sasaran simpanan mereka ialah apabila mereka bersara, secara purata kebanyakan penyimpan akan mempunyai kurang dari RM250,000. Dan RM250,000 itu kalau terus disimpan dalam KWSP, setiap tahun mereka akan mendapat dividen kira-kira RM1,000. Itulah pencen dia, RM1,000 sebulan sampai bila-bila. Jadi kalau dikurangkan jumlah itu, makin rendahlah pencen yang dia akan dapat, kerana sekarang ni dah tak ada skim pencen lah. Semua orang terpaksa bergantung kepada skim endowment daripada KWSP nanti selepas bersara. Prof, ada juga perdebatan yang mengatakan, baik, kami terima hakikat bahawa jika kita keluarkan banyak wang daripada akaun 1 sekarang, ia akan menyebabkan simpanan pada hari tua nanti merosot. Pencen seperti yang Prof sebut itu, ataupun bayaran yang mereka terima secara purata sebulan mahupun jumlah simpanan dalam KWSP apabila mereka bersara nanti akan sedikit. Tapi mereka mengatakan, ya, kita perlu duit sekarang. Mungkin 20-30 tahun lagi kita boleh membina lebih banyak kekayaan, khasnya selepas COVID-19 sudah pun reda, dan menambah semula jumlah simpanan dalam akaun KWSP. Tapi yang penting, kita tak boleh fikir 20-30 tahun dari sekarang, kita perlu fikir sekarang. Kami perlukan duit sekarang. Apa pendapat Prof? Sebenarnya perdebatan ini bukan saja berlaku di Malaysia. Di Australia pun mereka sedang berdebat tentang pengambilan pencen awal
kepada kumpulan-kumpulan yang menyimpan secara sukarela begini. Dan jawapannya sebenarnya ialah akhirnya dia akan bergantung kepada pengurusan keuangan keluarga dan pengurusan keuangan diri sendiri. Jadi kita sebagai kerajaan hanya boleh mengatur dan cara kita mengatur memberikan kemudahan simpanan, mengecualikan dari cukai dan memaksa majikan juga mencarum. Tapi setakat itu yang kita boleh lakukan. Kalau akhirnya pencarum rasa yang mereka memerlukan wang sekarang daripada masa depan, itu keputusan para penyimpan sendiri dan mungkin kerajaan perlu mengingatkan, tapi tidak banyak yang boleh dilakukan kerana wang ini adalah milik pencarum-pencarum. Prof, kita banyak bertumpu kepada aspek hiliran, iaitu pencarum dan rakyat biasa yang mahu keluarkan wang KWSP milik mereka sendiri ini. Tapi kita perlu juga ingat aspek huluan, iaitu KWSP. Seperti yang kita tahu, wang yang kita carum ini digunakan secara kolektifnya oleh KWSP untuk melabur mungkin beratus juta ataupun berbilion ringgit. Jadi selepas dan jika dibenarkan kepada sekumpulan yang lebih besar untuk mengeluarkan dana akaun satu KWSP mereka, kita tak tahu berapa jumlah. Ia akan melibatkan jumlah berapa banyak, berapa bilion ringgit. Tapi sudah tentu akan mengambil begitu banyak amount daripada kapasiti wang yang boleh dilaburkan oleh KWSP. Adakah kapasiti pelaburan KWSP akan terjejas dengan teruk sekiranya ini menjadi realiti, Prof? Okey, akan bergantung kepada berapa sambutan kumpulan M40 ni. Kalau semua daripada mereka akan mengambil peluang ini, mengeluarkan 10,000. Ada kira-kira kata 5 juta penyimpan mungkin yang terlibat kalau semua mengambil 10,000, 50 bilion juga. Itu boleh menjejaskan aliran tunai KWSP kerana KWSP terpaksa menjual pula pelaburan-pelaburan mereka untuk menukar jadi tunai untuk boleh membayar kepada penyimpan-penyimpan. Di masa yang sama sebenarnya kerajaan memberikan kemudahan kepada penyimpan-penyimpan untuk menyimpan di KWSP dengan tidak memasukkan jumlah yang disimpani sebagai pendapatan. Jadi tidak dikenakan cukai. Itu merupakan satu konsesi mana yang pembayar cukai lakukan. Dan kerana itu pembayar cukai sebenarnya secara tidak langsung menyumbang untuk membiayai keuangan negara, kerajaan melalui bon-bon yang akan dibeli oleh KWSP kepada kerajaan. Di satu pihak lain sebenarnya, kerajaan kemudian menolong balik penyimpan-penyimpan dengan memberikan mereka dividen yang tinggi dengan membayar faedah ke atas pinjaman yang dibuat daripada KWSP dan faedah ini diagihkan semula kepada penyimpan-penyimpan. Jadi sebenarnya ini merupakan win-win arrangement ke kedua-dua pihak, kerajaan, KWSP dan juga penyimpan-penyimpan mendapat faedah daripada skim sebegini. Prof, secara ringkasnya akhir sekali, kita melihat mungkin kemungkinan beberapa bilion, mungkin puluhan bilion yang kita tidak tahu akan keluar apabila pencarum mula dibenarkan untuk mengeluarkan simpanan akaun satu mereka. Ini akan mengurangkan keupayaan kewangan KWSP untuk menggunakan, mengitarkan semua wang itu untuk melabur aliran tunai seperti yang Prof sebut sebentar tadi. Jadi dengan ini berlaku ataupun bakal berlaku, adakah kita boleh menjangkakan bahawa dividen KWSP akan kurang dalam kurang-kurangnya setahun ataupun dua tahun akan datang? Okey, jika sekiranya banyak penyimpan-penyimpan mengambil keluar wang, wang yang keluar itu tidak akan memperoleh dividen. Jadi kepada KWSP, dia tanggungan untuk membayar dividen semakin rendah. Jadi kadar dividen KWSP mungkin tidak banyak berubah. Mungkin KWSP akan mengalami kerugian sedikit kerana terpaksa menjual pelaburan-pelaburan mereka secara tergesa-gesa sehingga kerugian. Terutamanya kalau mereka terpaksa menjual saham-saham kerana saham-saham ini perlu dijual pada timing yang betul, mana memastikan harga yang paling tinggi. Jadi kalau dia terpaksa jual di secara tidak teratur begini, mungkin KWSP akan kerugian keuntungan modal. Okey.
Seperti yang kita tahu, pengeluaran KWSP dibenarkan 500 sebulan untuk tempoh 12 bulan, RM6,000 maksimum dalam masa setahun. Tapi perinciannya kita nantikan daripada pihak KWSP dan juga Menteri Keuangan yang dikatakan akan diumumkan tidak lama lagi. Terima kasih Pakar Ekonomi, Profesor Emeritus Dr. Barjoyai Badai.